Assalamualaikum semua rakan-rakan. Ada. Assalamualaikum sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, mana pada hari ini ibu nak belajar bawa kereta. Kenapa ibu nak belajar bawa kereta? Sebab nak bawa cucunya petang-petang. Cucu dah banyak besok, dia nak bawa cucu dia jalan-jalan. Okay, jadi kita akan saksikan bagaimana ibu nak belajar bawa kenderaan. Jadi ibu dia, ibu okey apa? Tak okey. Ibu okey. Kalau bunyi macam tu, kunci lapisan. Kalau ditarik macam tu, ring. Okay, alhamdulillah kita dah sampai kawan-kawan. Ini tempat latihan ibu. Ini tempat latihan ibu di pekarangan Masjid Dato' On, Johor Bahru, Johor. So, ibu akan mulakan. Buku kan? Ya. Ya. Nak tak ada sinyal edit lampu ke baru tu? Start ke? Alah, pian lah. Okey lah, alhamdulillah. Macam apa? Okey. Nah, pakcik bila steering lah. Celik ke muka. Okey, posisi. Ah, orang nak jalan. Ni ha. Okey. Pasal orang dah lepas jalan. Bukan ibu jalan pula. Lepas je habis. Baru akan belajar dah. Round 2. Apa cara tadi? Tu. Okay, ibu bayangkan ada orang nak lalu depan ni. Depan lagi sikit, ibu berhenti. Kalau ada orang lalu. Kalau ada orang lalu. Lampu merah ke, ibu bayangkan. Minyak sikit pun. Susah kat situ pula, takut je lah. Sikulah lihat buku tu kereta banyaklah berbayulah. Oh, balas. Lagi balas kuat. Nak balas ya. Balas je. Balas je. Salah adalah. Balas balik. Tegakkan. Paskan. Brekkanlah sikit-sikit cuba. Kalau boleh breklah. Brek. Itu biasa kawan-kawan. Oke guys, kita jangan lupa like dan subscribe sebelum nonton ini ya. Kalau kalian tidak subscribe, aku bunuh anak kalian, aku bunuh istri kalian, dan aku bunuh kalian. Oke, kawan-kawan, sekarang kita dah nampak ibu dah makin mahir. Jadi kita akan teruskan dengan jalan yang agak mencabar. Ye ye nenek dah pandai bawa kita. Ye ye nenek dah pandai bawa kita. Ye ye nenek serius sebab takut. Okay, break. Belum pandai lagi. Ke depan ni yang ada buang ya. Okay, break. Break. Cuba keluarkan sikit. Mari. Pusing lagi. Pusing habis. Kan minyak eh? Kan minyak sikit.
Sikit je. Balik balik eh. Pergi berhenti dekat bas tu. Dekat parking ni. Berhenti tekan brek. Brek. Okay. Tak okay. Dah berhenti. Aku nak turun. Tak end dulu. Kan okay, end. Tarik. Tekan brek. Tekan ke kan? Tak payah tekan. Tarik. Tak payah tekan. Okay. Okay, lepaskan brek. Cuba lepaskan. Okay. Pakai habis. Alah. Kau buka pintu kan? Ha? Buka kunci. Kau. Tekan ke belakang. Okey. Ye okay, ye nenek dah bandar. Apa perasaan ibu? Okay guys, hari ni kita ada buat surprise sikit untuk ibu. Okay, yang mana hari jadi ibu. Surprise. Okay guys, bismillahirrahmanirrahim. Surprise untuk ibu. So, mudah-mudahan ini hadiah ni tak terbalas pun pengorbanan seorang ibu, jasa seorang ibu. So ini adalah sebahagian cara untuk kita membahagikan ibu kita, dan tak terbalas pun cara ini untuk membalas segala jasa ibu, okay, seorang ibu. Ba? Ha? Barang ibu sampai. Selamat hari jadi ibu. Allah ibu selamat hari jadi. Jadi dulu. Ambil lah dulu. Jangan biar biar piti dia banyak gunung piti dia dek lah. Iya. Tolonglah janganlah dia macam ni gunung piti dia dek. Tak buang duit pun. Simpan piti dia. Wah, mantap. Banyak pun lebih banyak. Pas lah. Ah, oh. Gambar je. Ah, gambar lah dulu. 6.5 hours later. Semoga kita menjadi manusia yang boleh membahagiakan orang lain, khususnya kedua ibu bapa kita. Buatlah sebaik-baik mungkin, buatlah sehabis-habis terbaik mungkin, dan semoga Putera Nur Syahlam terus bersemangat, bersemangat, bersemangat untuk membahagiakan orang sekelilingnya.